Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari Kumpulan Lavender akan membentangkan topik kami yang bertajuk Pengurusan Strategi dalam Organisasi Awam. Kajian kes adalah kami memilih Perbadanan Putrajaya. Kumpulan saya terdiri daripada saya sendiri Nur Halidah binti Muhammad Ali, Nur Dianti binti Sulung, Nur Adilah Syafiqah binti Mahadi, Syarizal bin Harun dan Elvina Julius. Topik ini amat relevan kerana pengurusan strategi menjadi elemen utama dalam memastikan organisasi awam dapat berfungsi secara berkesan, efisien dan mampu menghadapi perubahan persekitaran global serta tuntutan rakyat yang sebagai kompleks. Kajian kes kami iaitu Perbadanan Jaya menggambarkan bagaimana sebuah organisasi awam di Malaysia melaksanakan strategi bagi mencapai matlamat pembangunan pandang pintar dan lestari. Perbandaran Putrajaya atau ringkasnya PPJ ialah sebuah badan berkanun persekutuan yang ditubuhkan pada tahun 1996 di bawah Akta Perbandaran Putrajaya 1995, Akta 536. PPJ berfungsi untuk mentadbir dan membangunkan wilayah persekutuan Putrajaya sebagai pusat pentadbiran kerajaan Malaysia. Sebagai pihak berkuasa tempatan, PBT bertanggungjawab dalam menyediakan pelbagai perkhidmatan bandar seperti perancangan pembangunan, penyelenggaraan infrastruktur, kebersihan, keselamatan dan juga kesejahteraan komuniti. Namun apa yang membezakan PPJ daripada pihak berkuasa tempatan lain ialah visi yang menjadikan Putrajaya sebagai bandar, pintar, hijau dan lestari. Dalam era globalisasi dan kemajuan teknologi masa kini, PPJ berdepan cabaran besar untuk mengekalkan keseimbangan antara pembangunan fizikal, pemeliharaan alam sekitar sambil memastikan pentadbiran berjalan dengan cekap serta responsif terhadap keperluan rakyat. Seterusnya adalah isu dan masalah dalam organisasi. Antara cabaran utama yang dihadapi oleh pihak BPJ ialah isu kecekapan operasi dan bio birokrasi dan isu penyelarasan strategi digital. Isu kecekapan operasi dan birokrasi di mana struktur birokrasi yang kompleks melambatkan proses membuat keputusan, kelulusan projek dan permohonan pembangunan mengambil masa yang panjang. Kecekapan operasi akan terjejas dan akan menimbulkan persepsi negatif dalam kalangan penduduk serta pelabur dan memerlukan penambahbaikan dalam proses kerja untuk meningkatkan kecekapan dalam pentadbiran. Bagi isu penyelarasan strategi digital, PPJ berhasrat menjadikan bandar pintar iaitu Smart City namun penyelarasan strategi digital antara jabatan masih lemah kekurangan integrasi sistem dan perkongsian data. PPJ perlu membuat pendekatan menyeluruh untuk menyatukan pelaksanaan transformasi digital. Isu ketiga pula berkait dengan kelestarian dan pengurusan sumber. Sebagai bandar yang sedang besar membangun, BPJ berhadapan dengan cabaran dan memastikan setiap pembangunan dilaksanakan secara mampan. Pengurusan sumber seperti tenaga, air dan tanah masih perlu dipertingkatkan bagi mengurangkan kesan terhadap alam sekitar. Selain itu, peningkatan populasi dan aktiviti pembangunan telah meningkatkan tekanan terhadap alam sekitar seperti pencemaran, sisa pejal dan penggunaan tenaga yang berlebihan. PPC perlu mempukuh dasar hijau dan inisiatif kelestarian termasuk menggalakkan penggunaan tenaga boleh diperbaharui memperkenalkan sistem pengurusan sisa pintar serta menanam nilai tanggungjawab alam sekitar dalam kalangan penduduk Putrajaya sendiri. Assalamualaikum, saya Nuria Dibita Sudong, Nombor Metrik, Kewas 90.6 akan sambung perbentangan ini dengan kaedah dan analisis strategik. Untuk menangani cabaran yang dihadapi, KPJ melaksanakan analisis strategi bagi mengenal pasti kekuatan, kelemahan, peluang dan ancaman organisasi. Antara pendekatan utama yang digunakan ialah analisis SWOT dan analisis PESTEL. Analisis ini membantu PPJ memahami kedudukan semasa organisasi, potensi masa depan serta ancaman yang boleh menjejaskan hal tujuh jangka panjang. Melalui kaedah ini, PJ dapat menilai keupayaan, dalaman serta faktor luaran yang mempengaruhi keberkesanan strategi pembangunan bandar. Seterusnya, analisis SWOT, kekuatan serta kelemahan. Bagi kekuatan, PPJ mempunyai sokongan kuat daripada kerajaan persekutuan yang memastikan kestabilan dana dan dasar. Instruktur yang moden dan perancangan bandar yang sistematik menjadikan Putrajaya antara bandar paling terancang di Asia Tenggara. Seterusnya tenaga kerja berkemahiran tinggi dalam bidang teknikal, pengurusan bandar dan perancangan strategik. Bagi kelemahan pula, prosedur kerja yang terlalu birokratik melambatkan proses kelulusan dan keputusan. Yang kedua, kurangnya inovasi dalam penyampaian perkhidmatan awam. Yang ketiga, kita dapat lihat tahap koordinasi dan komunikasi antara jabatan masih lemah menyebabkan wujudnya pertindahan kerja. Seterusnya, kita akan melihat analisis SWOT bagi peluang serta ancaman. Bagi peluang, potensi besar untuk menjadikan Putrajaya sebagai model bandar pintar dan hijau untuk negara. Yang kedua, peluang menjalin kerjasama dengan sektor swasta dalam bidang perbangunan, lestari dan teknologi pintar. Yang ketiga, kemajuan teknologi digital yang boleh dimanfaatkan untuk meningkatkan kecekapan operasi. Manakala ancaman pula, kekangan bajet tahunan yang terhad. Nombor dua, risiko perubahan dasar kerajaan yang boleh menjejaskan kesinambungan projek. Yang ketiga, tekanan perubahan iklim yang boleh menjejaskan persekitaran badak. Seterusnya adalah analisis pestel. Analisis pestel digunakan untuk menilai faktor-faktor luaran yang mempengaruhi keupayaan strategik serta hal tuju jangka panjang pembandanan Putrajaya atau PPJ. Analisis ini meliputi enam aspek utama iaitu politik, ekonomi, sosial, teknologi, alam sekitar dan perundangan setiap faktor ini memainkan peranan penting dalam menentukan keberkesanan strategi organisasi awam. Melalui analisis ini, PPJ dapat memahami persekitaran luaran dengan lebih jelas serta menyesuaikan pelan strateginya agar kekal relevan, mampan dan selaras dengan perubahan semasa. Okay, yang seterusnya adalah analisis PESTEL dari segi politik dan ekonomi. Okay, dari segi faktor politik, PPJ beroperasi dalam persekitaran politik yang sentiasa berubah. Perubahan dasar kerajaan boleh menjelaskan perancangan strategik, contohnya dalam pembahagian bajet dan keutamaan projek pembangunan. Oleh itu, PPJ perlu kekal fleksibel dan menyesuaikan strategik dengan dasar kerajaan semasa yang okay, dari, uh, dari segi faktor ekonomi kedudukan ekonomi negara yang memberi kesan langsung kepada pelaburan dan bajet pembangunan Putrajaya uh, ketika ekonomi tidak menentu PPJ perlu mencari pendekatan kos efektif seperti kerjasama awam swasta untuk menjana sumber kewangan tambahan oke okay, yang seterusnya analisis pastel dari segi uh, faktor sosial Uh, penduduk Putrajaya terdiri daripada pelbagai latar belakang uh, Permintaan terhadap perkhidmatan yang lebih mesra rakyat dan efisien semakin meningkat uh, PPJ perlu meningkatkan interaksi komuniti dan membina uh, rasa kepunyaan dalam kalangan penduduk Manakala dari segi faktor teknologi Teknologi digital dan otomasi uh -huh. membuka peluang baru dalam pentadbiran bandar Risiko keselamatan siber perlu dikawal untuk melindungi data awam. E, okay, uh, seterusnya analisis pistol uh, dari segi faktor alam sekitar. Perubahan iklim memberi kesan besar terhadap perancangan bandar. PPJ perlu memastikan setiap pembangunan mematuhi prinsip bandar hijau dan rendah karbon. Manakala dari segi faktor perundangan, uh, akta kerajaan dan undang-undang perlu mah mesti dipatuhi. Barang ketidakpatuhan boleh membuat risiko tindakan undang-undang dan menjejaskan imej organisasi. Assalamualaikum, nama saya Nur Adilina Syafika binti Mahadi, nombor matrik 260118. Seterusnya, cadangan transformasi digital menyeluruh. Perbadanan Putrajaya perlu mempercepatkan pelaksanaan rangka tindakan bandar pintar Putrajaya. Langkah ini termasuk membangunkan sistem digital bersepadu bagi penulisan data aduan awam dan pemantauan prestasi jabatan. Teknologi seperti Internet of Things IoT dan Artificial Intelligence AI boleh digunakan untuk meningkatkan kecekapan operasi dan penyampaian perkhidmatan. Contohnya, penggunaan sensor pintar boleh menantau penggunaan tenaga dan tahap kebersihan bandar secara automatik. Jalanan yang kedua, pemerkasaan komunikasi organisasi. Komunikasi yang berkesan amat penting dalam organisasi seperti Perbandaran Putrajaya. Maka disarankan agar Perbandaran Putrajaya menunjukkan pelan komunikasi dan lama strategik bagi menggalakkan komunikasi dua hala dan mengurangkan silo antara jabatan. Kebandaran Putrajaya juga boleh memperkenalkan platform komunikasi digital seperti portal dalam yang interaktif bagi berkongsi idea dan maklumat. Pendekatan ini bukan sahaja mengurangkan biokrasi tetapi turut meningkatkan semangat kerja berpasukan dan inovasi dalaman. Kelayangan yang terakhir, kelestarian dan tatbir urus hijau. Perbandaran Putrajaya perlu memperkenalkan pelan tindakan hijau yang merangkumi pengurusan tenaga, air dan sisa secara mampan. Kerjasama strategik dengan universiti dan sektor teknologi hijau perlu diperluaskan untuk membangunkan projek komunikasi lestari seperti taman, bandar hijau dan sistem tenaga boleh diperbarui. Selain itu, kempen kesedaran awam perlu digiatkan bagi menggalakkan penduduk Putrajaya mengamalkan gaya hidup mesra alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syarizal, Tumur Metrik 290258 Pada kali ini saya akan menerangkan berkenaan latihan dan pembangunan sumber manusia Terdapat beberapa perkara yang perlu diberikan tumpuan dalam proses pembangunan sumber manusia Yang pertama, melaksanakan latihan berterusan dalam pengurusan strategik, kepimpinan dan kemahiran digital yang kedua, memperkukuhkan program pembangunan bakat bagi melahirkan pemimpin masa depan sektor awam dan yang ketiga mewujudkan budaya pembelajaran sepanjang hayat dalam organisasi. PPG perlu menumpukan perhatian kepada latihan yang berasaskan teknologi digital dan pengurusan moden untuk memastikan setiap pekerja menghadapi cabaran transformasi digital di masa akan datang. Selain itu, latihan juga perlu memberi tumpuan kepada nilai integriti, kepimpinan dan komunikasi efektif supaya wujud budaya organisasi yang progresif dan beretika. Pj perlu memperkukuhkan struktur tadbir urus dengan memperkenalkan sistem pemantauan prestasi yang berasaskan key performance indicator atau KPI yang jelas dan outcome based. Selain itu, audit dalaman perlu diperketatkan lagi untuk memastikan setiap jabatan bertanggungjawab terhadap hasil kerja mereka. Langkah ini bukan sahaja menjamin accountability dan ketelusan tetapi juga meningkatkan keyakinan awam terhadap PPJ sebagai organisasi kerajaan yang berintegriti tinggi. Sebagai kesimpulan, Bandar Laut Putrajaya memainkan peranan penting sebagai pusat pentadbiran kerajaan Malaysia dan model bandar di negara. Namun, PPJ berdepan pelbagai cabaran termasuk birokrasi, kekangan sumber dan keperluan menyesuaikan diri dengan transformasi digital serta kelestarian alam sekitar. Analisis SWOT dan PESTEL menunjukkan bahawa PPJ memiliki potensi besar untuk maju dengan kekuatan dalaman yang kukuh serta peluang strategik yang boleh dimanfaatkan melalui kerjasama awam dan swasta. Kejayaan PPJ bergantung kepada pelaksanaan strategi yang terancang, konsisten dan berimpak tinggi. Cabaran seperti transformasi digital menyeluruh, komunikasi dalaman berkesan, latihan sumber manusia, pelan hijau serta tadbir urus berasaskan hasil mampu menjadikan PPJ lebih inovatif dan mampan. Akhir sekali, kejayaan pengurusan strategik bukan hanya bergantung kepada pelan tindakan tetapi kepada pelaksanaan yang berterusan berintegriti dan berpandangan jauh dengan strategi yang betul Putrajaya bukan sahaja akan kekal sebagai pusat pentadbiran negara tetapi juga contoh terbaik pengurusan awam moden di Malaysia Sekian sahaja pembentangan dari kumpulan kami terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh